Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Sorry pagi ni cikgu buat Google Meet sebab cikgu tahu kalau cikgu bagi video, kamu tak tengok. So boleh cikgu mula ke? Tak apa kalau cikgu mula. Boleh. So class. Apa yang kamu dah belajar semalam? Semalam kamu dah belajar berkaitan apa? Semalam dah belajar berkaitan apa? Cellular respiration. So cikgu nak recap sikit berkaitan apa kita dah belajar semalam. Nampak tak slide cikgu? Nampak tak slide cikgu? Ya, cikgu. Nampak kan? So, apa itu cellular respiration, class? Cellular respiration tu apa? Cellular respiration tu apa? Lupa dah. Cellular respiration tu proses apa, kelas? Jangan tulis dekat checkbox saya cakap sebab cikgu tak nak tengok. Cikgu tengah present. Apa, kelas? Proses cellular respiration ni proses apa? Oxidation process. Oxidation process. General. Secara general, proses cellular respiration ni untuk apa? Release energy. Semalam kan cikgu dah cerita cellular respiration ni kita nak breakdown glucose. Badan kita akan breakdown glucose untuk generate energy for the use of the cell in our body. Ingat tak? Kita ingat ni. Breakdown of glucose to generate energy. Breakdown of glucose to generate energy for the use of cell in our body. Ingat ke tak ni? Tahu bangun tidur. Tak ingat. Cellular respiration ni breakdown of glucose to generate energy for the use of the cell in our body. Supaya sel dalam badan kita boleh berfungsi dengan baik. Ada dua jenis cellular respiration. Ingat lagi tak apa dia? Dua jenis. Aerobic and anaerobic respiration. Dengar suara bangun tidur. Aerobic dengan anaerobic respiration. So, between aerobic dengan anaerobic respiration, yang mana perlukan oksigen, yang mana tak perlukan oksigen? Between aerobic dengan anaerobic respiration, yang mana perlukan oksigen dan yang mana tak perlukan oksigen? Aerobic perlukan oksigen. So aerobic dia kena ada oksigen. Anaerobic tak perlu oksigen. Dia tak perlu oksigen. Fermentation di bawah aerobic ataupun anaerobic?
fermentation pun proses kita nak provide energy. Provide energy. Tapi dia di bawah aerobic ataupun anaerobic. Anaerobic. Sebab apa di bawah anaerobic? Tak perlukan oksigen. Okey, dia tak perlukan oksigen. Andai. Okey. So, cuba tengok perempuan yang tengah berjalan ni. So, aktiviti ni involved in aerobic respiration or anaerobic respiration? Aerobic. Okay, so kalau betul-betul. So aktiviti dia tengah berjalan. So ini dalam aerobic respiration. Okay. So, boleh faham kelas? Tak ingat ni. So respiration pun tak ingat apa dia. Okay. So hari ini kita akan belajar berkaitan aerobic respiration. Okay, kita akan belajar lanjut berkaitan aerobic respiration. Tapi sebelum tu cikgu nak buat betulan sikit. Okay, semalam kawan kamu ada tanya kat cikgu, apa perbezaan antara catabolism, hydrolysis, anabolism dan juga condensation. Okay, so apa perbezaan antara catabolism, hydrolysis, anabolism dan juga condensation? Okey. Sebenarnya catabolism dengan hydrolysis adalah sama. Okey. Catabolism dengan hydrolysis adalah sama. Anabolism dengan condensation adalah proses yang sama. Okey. Catabolism kita nak break down complex molecule into smaller molecule kan. Okay, catabolism kita nak break down complex molecule into smaller molecule. Okay, so hydrolysis pun sama, dia nak break down complex molecule into smaller molecule macam tu. Okay, anabolism kita nak synthesis, okay, ataupun kita nak form complex molecule from small molecule. Okay, kita nak bentuk complex molecule daripada molekul-molekul yang kecil. Okay, so dia sama dengan condensation. Okay, dia sama dengan condensation process. Okay, actually catabolism dengan anabolism, okay, catabolism dengan anabolism merupakan satu proses yang kompleks. Okay, catabolism dengan anabolism merupakan satu proses yang kompleks. Okay, di mana hydrolysis dan condensation merupakan contoh proses. Okay, contoh proses catabolism dengan anabolism. Faham tak? Faham tak cikgu? Okay, di bawah catabolism dengan anabolism. Okay, contoh proses dia condensation, hydrolysis. Okay, ada lagi proses-proses lain yang menjalankan fungsi yang sama seperti catabolism dan anabolism. Faham tak? Tak faham kan? Faham tak kelas? Faham. Faham lah. Faham cikgu. Okay, satu lagi berkaitan, ingat tak kita ada cakap pasal glukos semalam. Glukos adalah main substrate untuk cellular respiration kan. Okay, glukos adalah main substrate untuk cellular respiration. Okay, cikgu nak buat penambahbaikan juga. Okay, between fat dengan glukos, okay, between fat dengan glukos, actually fat lagi banyak produce energy berbanding glukos. Tetapi kenapa fat tak diiktiraf sebagai main substrate untuk cellular respiration? Sebabnya fat dia perlu menjalani beberapa beberapa pertukaran, chemical conversion. Dia perlu menjalani beberapa chemical conversion
sebelum dia boleh digunakan dalam cellular respiration. So benda tu lambat. Okay. Tetapi glukos dia cepat produce energy. Dia cepat produce energy sebab tu glukos adalah main substrate untuk cellular respiration. Sebab tu dia tak ambil fat. Sebab fat dia lambat walaupun fat dia banyak produce energy. Clear tak? Clear tak? Yeah. Clear ke? Okay. So, hari ni kita nak belajar berkaitan aerobic respiration. Okay, kita nak belajar berkaitan aerobic respiration. Okay. So, aerobic respiration is the breakdown of glucose involving oxygen. Okay, involving oxygen to produce chemical energy. So, aerobic respiration, breakdown of glucose in the presence of oxygen. Kena ada oxygen to produce chemical energy. Okay, sebab apa kena ada oxygen? Okay, sebab apa aerobic respiration ni kena adanya oxygen? Sebab oxygen is used to oxidize glucose, okay, used to oxidize glucose to produce carbon dioxide, water and energy. Okay, carbon dioxide, water and energy. Sebab itu kita perlukan oksigen untuk aerobic respiration. Okay, so energy dalam bentuk ATP. Okay, dalam bentuk ATP. Okay. Clear tak ni? Clear tak? Okay ke kelas? Cikgu, oxidize tu macam mana? Oxidize tu kita nak okay, oxidize oxidize glucose kita nak pecahkan glukos menggunakan oksigen. Dia melalui beberapa proses. Okay, glukos dipecahkan menggunakan oksigen melalui beberapa proses untuk dia oxidize tu. Oxidize tu mesti kita pecahkan dia. Okay, kita pecahkan dia untuk jadi untuk produce energy. Okay. Okay, cikgu. Okay. Okay, so untuk aerobic respiration, dia ada beberapa proses tau. Dia involve several reaction ataupun proses. Okay, involve several reaction ataupun proses. Proses yang pertama untuk aerobic respiration adalah proses glycolysis. Okay, so proses yang pertama untuk aerobic respiration adalah proses glycolysis. Di mana glycolysis adalah breakdown of glucose by enzyme. Glycolysis ni adalah proses breakdown of glucose by enzyme. Kenapa dia cakap breakdown of glucose by enzyme? Okay, glucose tu dipecahkan. Sekejap. Okay. Okay, so untuk aerobic respiration, dia involve several reaction ataupun proses. So proses yang pertama adalah proses glycolysis. Okay, proses glycolysis ni adalah proses di mana glukos dipecahkan menggunakan enzim. Okay, breakdown of glucose by enzyme. Okay. Dan proses glycolysis ni berlaku dalam cytoplasm. Ingat lagi tak cytoplasm? Dalam sel kan ada cytoplasm. Okay, ni contoh sel kan? Animal cell ni. So dia berlaku dalam cytoplasm. Ni,
kat sini cytoplasm. Okay, sini berlakunya glycolysis. Okay, glycolysis dekat dalam cytoplasm ni. Okay, so dalam glycolysis ni, okay, dalam proses glycolysis ni, one glucose molecule is broken down into two pyruvate molecule. Okay, dalam proses glycolysis, okay, glucose akan dipecahkan menjadi two molecule of pyruvate. Two molecule of pyruvate. Okay, sebab apa cikgu cakap glycolysis ni breakdown of glucose by enzyme? Okay, sebabnya setiap proses, tengah dia nak tukarkan daripada glukos, ni kan glukos, dia nak jadi glucose 6-phosphate. Daripada glukos dia nak jadi glucose 6-phosphate, dia memerlukan enzim yang pertama ni, hexokinase. Macam tu. Daripada glukos dia nak tukar kepada glucose 6-phosphate, dia memerlukan enzim hexokinase. Sebab tu setiap proses ni, daripada glucose 6-phosphate nak tukar jadi fructose 6-phosphate, dia menggunakan enzim phosphoglucose isomerase. Macam tu. Setiap proses pertukaran ni dia menggunakan enzim untuk membantu mempercepatkan reaction tu. Kamu jangan risau, kamu tak perlu ingat pun benda ni. Ini untuk pengetahuan kamu je. Saya tunjuk ni sebab saya nak bagi kamu nampak dan kamu faham apa benda glycolysis tu. Ini adalah proses glycolysis. Yang kamu perlu tahu, glycolysis ni proses yang pertama. Proses yang pertama untuk aerobic respiration. Glycolysis ni dia involve enzyme, breakdown of glucose by enzyme. Proses ni berlaku dekat mana? Proses glycolysis berlaku dalam cytoplasm. Berlaku dalam cytoplasm. Dan dia, proses glycolysis ni akan produce two pyruvate molecule. Proses glycolysis ni dia akan breakdown glucose, membentuk two pyruvate molecule. Boleh faham tak kelas? Okey ke? Okey, cikgu. Okey, cikgu. Okey, boleh faham Okey. Selepas dah bentuk two pyruvate molecule tadi, ingat glycolysis tadi berlaku dalam cytoplasm. Tadi cikgu cakap untuk aerobic respiration dia involve several reaction ataupun proses. Proses yang pertama adalah proses glycolysis. Proses yang pertama ialah proses glycolysis dan dia berlaku dalam cytoplasm. Dia akan produce two molecule of pyruvate. Two molecule of pyruvate. Bila dah terbentuknya two molecule of pyruvate, proses seterusnya, pyruvate ni akan dimasukkan ke dalam mitokondria. Pyruvate ni akan ke dalam mitokondria. Ni cakap macam ni kan. Pyruvate produced from glycolysis is then oxidized through a series of reaction to produce carbon dioxide, water and energy. So pyruvate seterusnya akan dibawa ke mitokondria. Dan dia akan melalui beberapa proses lagi untuk produce carbon dioxide, water and energy. So ni adalah final product dia, carbon dioxide, water and energy. So pyruvate ini nanti dari cytoplasm dia akan masuk ke dalam mitokondria. Akan masuk ke dalam mitokondria, akan berlakunya oxidation of pyruvate di mana pyruvate ni akan oxidize. Dia akan oxidize through a series of reaction. A series of reaction maksudnya beberapa reaction lain. Cikgu mention reaction tu walaupun kamu tak belajar lagi kan.
Reaction itu adalah Krebs cycle. Dan oxidative phosphorylation. Tak payah ingat benda ni, cikgu nak bagi tahu je. Okay. So, dia akan melalui dua proses ni. Okay. Dia akan melalui dua proses ni untuk produce carbon dioxide, water and energy. Okay. Energy ni dalam bentuk ATP. Okay, boleh faham guys? Mula-mula glycolysis berlaku dalam cytoplasm. Bila dah terbentuknya tu molecule of pyruvate, okay, bila dah terbentuknya tu molecule of pyruvate, proses seterusnya akan berlaku dalam mitochondria. Okay, faham kan? Daripada sel, kan sel kan? Contoh sel kan? Okay, ni contoh mitochondria. Sebelum ni berlaku dekat cytoplasm dekat sini. Okay, lepas terbentuknya pyruvate, dia akan masuk dalam mitochondria. Okay, dia akan masuk dalam mitochondria untuk proses oxidation. Okay, oxidation of pyruvate. Okay, to produce carbon dioxide, water dan juga energy dalam bentuk ATP. Okay. Okay ke? Boleh faham ke kelas? Ke cikgu laju? Semua diam tak faham. Boleh cikgu. Boleh Faham. Faham? Kita nak cikgu ulang. Ada yang tak Faham, faham cikgu. tak? Faham Okay. Kalau nak cikgu ulang bagi tahu, okay? Seterusnya, okay. Saya tadi saya cakap, energi yang terhasil adalah dalam bentuk ATP. Okay, energi yang terhasil adalah dalam bentuk ATP. So, macam mana ATP tu terbentuk? Okay, how ATP is formed? So, ATP molecule are produced when a group of non-organic phosphate is added. Okay, added to adenosine diphosphate. Okay, ATP terbentuk apabila fosfat ditambah ataupun join dengan ADP. Okay, bila fosfat dia join dengan ADP, fosfat join dengan ADP with the use of energy, okay, dia akan membentuk ATP. Okay, dia akan membentuk ATP. So ingat tak semalam cikgu ada bagi tahu dalam proses cellular respiration, dia involve catabolism dan juga anabolism. Ingat tak? Ingat tak? Tak ingat. Ingat ke tak? Ingat cikgu. Ingat cikgu, okay. Semalam cikgu beritahu dalam proses cellular respiration involve catabolism dan juga anabolism. Okay, cuba tengok kat sini. Dekat sini kita nak form, okay, kita nak form ATP. Kita nak form ataupun kita nak sintesis ATP. Kita guna energy. So ini adalah proses catabolism ke anabolism class? Anabolism. So ini adalah proses anabolism. Okay, sebab kita nak form ataupun kita nak sintesis ATP, okay, daripada small molecule lah. Okay, kita nak bentuk molekul yang lebih besar, iaitu ATP. So melalui proses anabolism. Okay, kita gunakan energy. Okay, kita gunakan energy. Anak panah masuk ni maksud dia kita guna energy. Kalau anak panah keluar maksud dia kita release energy. Okay. So cuba tengok ni. Okay, dia cakap ATP molecule have weak phosphate link. When the phosphate link on ATP molecules are broken, the energy release is supplied to cells to help us carry out daily activities. Okay, so yang ini ATP, okay, dia pecahkan kepada ADP
dan phosphate. Okay, dia pecahkan kepada ADP dan phosphate. Dia release energy. Okay, dia release energy. Nampak tak nak warna keluar? So ini proses catabolism ke anabolism? Catabolism. Okay, so ini adalah proses catabolism. Okay. So, bila masa pula ATP nak tukar kepada ADP? Bila masa pula ADP nak jadi ATP? So dia berlaku dalam setiap reaction tu. Okay, dia berlaku dalam contoh dalam glycolysis, berlakunya pertukaran ADP kepada ATP, ada juga pertukaran ATP ke ADP. Okay, dalam proses yang cikgu cakap tadi, Krebs cycle, oxidative phosphorylation, itu pun berlaku pertukaran ATP ke ADP macam tu. Dah cikgu tunjuk Okay, macam ni. Ni kan proses glycolysis tadi tu kan? Okay, ni nampak tak? ATP dia tukar menjadi ADP. Dia pecah, okay? Dia pecah menjadi ADP. Okay, ini. Kalau macam ni, ADP dia jadi ATP. ADP jadi ATP. So dekat sini lah berlakunya catabolism dan juga anabolism. Okay? Boleh faham kelas? Boleh cikgu. Ngantuk ke? Okay. So ini adalah equation. Okay, equation complete process of glucose oxidation. Okay, complete process of glucose oxidation. So ini adalah equation yang penuh lah, yang lengkap. So glucose, okay, dengan oksigen. Dari mana datangnya oksigen? Dari mana datangnya oksigen? Kita inhale oksigen kan? Sekarang kan kita inhale oksigen, okay? So glucose, adanya oksigen, okay, will produce carbon dioxide, water, and energy. Okay, carbon dioxide, water, and energy. So kamu kena ingat dia punya equation ni. Okay, ni equation lengkap untuk glucose oxidation. Okay, untuk glucose oxidation. Glucose tambah oksigen, okay, dia akan produce carbon dioxide, water, and energy. Okay, apa maksud 2898 kilojoule ni? Okay, 2898 kilojoule ni bersamaan dengan 36 ATP. 36 ATP yang telah dihasilkan dalam badan. Okay, sebenarnya macam ni tau. One molecule of glucose, okay, one molecule of glucose, okay, will produce 36 ATP. Okay, one molecule of glucose will produce 36 ATP. So, bila glucose tu dipecahkan, okay, glucose dipecahkan, dia akan produce 36 ATP. Tapi, kita ada satu glucose juga yang kita makan. Bila kita makan, kan, dalam makanan tu, bukan hanya ada satu glucose je. Dia ada banyak glucose. Okay, so ada banyak lah, lebih daripada 36 dalam badan kita. Okay, tapi, satu molekul of glucose akan produce 36 ATP. Okay? Okay, kelas. Ada apa nak tanya tak? Ada apa nak tanya tak? Kelas? Okay, kita tengok video lah. Ngantuk Mana tu video saya? Alright. Okay. Tengok video Respiration is just breathing, right? Wrong. Respiration is the chemical process that supplies the body with energy for all other life processes.
growth and repair of cells, muscle contraction, protein synthesis, sending nerve impulses, absorbing molecules in active transport, to name just a few. It happens in all living cells, not just animal cells, but also plant cells. There are two types of respiration, aerobic and anaerobic respiration. Aerobic means with air, and so needs oxygen, whereas anaerobic respiration doesn't need oxygen. Let's start by looking at aerobic respiration. Aerobic respiration releases energy in cells by breaking down food substances whilst in the presence of oxygen. It is represented by this simplified equation. But don't forget the energy which is released. Glucose is broken down by oxygen to release the byproducts of carbon dioxide and water. Energy is released, which is then used to make a special energy molecule called ATP. ATP is how energy is stored for later use by the body. Aerobic respiration happens all the time in all cells, usually in the mitochondria. Animals get the oxygen needed from the air through their ventilation systems. Plants get their oxygen from the air through the stomata. Do you remember how photosynthesis works? Compare these two equations. You can hopefully see that aerobic respiration works in the opposite way to photosynthesis. Plants produce their food by photosynthesis and then through respiration release energy from it. But don't be confused. Whilst plants do release oxygen as a byproduct of photosynthesis, they don't necessarily take in this oxygen for respiration. They just take in any oxygen from the air. Plants respire throughout the day and night, as do animals, but they only photosynthesize during the day, when there is light available. So this is how aerobic, or with air, respiration works. You just need to remember that glucose is broken down in the presence of oxygen to release carbon dioxide, water, and energy. In the next video, we will have a look at anaerobic respiration and how it differs. Okay, dalam video tu tadi dia tunjuk perbezaan aerobik dengan anaerobik kan. Aerobik dia perlukan oksigen, anaerobik dia tak perlukan oksigen. Okay, so class, ada pernah tanya tak untuk satu topik hari ni? Ada cikgu. Tak ada. Faham ke semua? Faham ke? Faham cikgu. Faham. Okay. So hari ni kamu dah belajar berkaitan aerobic respiration. Okay. Aerobic respiration tu kita nak breakdown of glucose in the presence of oxygen. Okay, in the presence of oxygen. So kamu dah belajar berkaitan apa lagi? Okay, proses yang terlibat dalam aerobic respiration. Okay, proses yang pertama ialah glycolysis. Okay, yang kedua melibatkan oxidation of pyruvate. Okay, how many pyruvate molecule? Okay, bukalah. Okay, how many pyruvate molecule yang produce from glycolysis process? Dua. Ha? Dua je. Okay, dua. Okay, 2 molecule of pyruvate. So apa produk last yang terhasil daripada oxidation of pyruvate? Ni, aku ni. Okay, apa produk last yang terhasil? Produk last yang terhasil daripada oxidation of pyruvate. Carbon dioxide, water dengan energy. Okay, carbon dioxide, water dengan energy. So glycolysis berlaku dekat mana kelas? Cytoplasm. Cytoplasm. Oxidation of pyruvate? Mitochondria. Okay, mitochondria. So tak payah ingat pun yang proses glycolysis ni, tak payah ingat lagi, okay? Tak payah ingat pun benda ni. Okay, kamu just ingat apa yang dalam buku teks je, okay? Yang ni cikgu saja tunjuk kat sini sebab nak bagi kamu faham benda glycolysis tu.
Okay. So tak ada benda nak tanya ke ni? Tak ada benda nak tanya eh? Semua dah faham ah? Kelas? Okay. Kalau tak ada benda nak tanya, buat sambung exercise 7.2. Semalam punya exercise dah siap ke? Dah. Laju. Okay, sambung formative practice 7.2 dan juga buat nota untuk aerobic respiration. Dalam buku, nota. Boleh kelas? Boleh cikgu. Satu lagi, modul bio tu, okay, kamu buat sebelum buka sekolah. Okay, sebelum buka sekolah, siapkan benda tu. Buka sekolah nanti, nak tengok semua siap. Okay, satu lagi, markah bio. Cikgu bagi hujung minggu ni boleh? Dia dah siap semak dah, cumanya macam nak finalizekan balik. Aku takut nanti silap. Nanti markah kamu silap, saya yang kena. Boleh? Boleh cikgu. Okay, itu je untuk kuliah hari ni. Thank you Terima kasih kelas. cikgu. Okay. Terima kasih cikgu. Okay, sama. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Terima kasih sama-sama.